Jom kita mandi. Ya nak ni, dia anak abang tu. Eh, abang awak pegang tepi ni. Nanti tak tahu. Sekarang Zu berada di Terengganu. Tu tukang jaga kalau berlaku kecemasan, lemas ke dia tolong? Kami hidup lah. Siapa ni lah? Tak ada ke tempat dalam ni. Nek, yang tu berdua situ kan? Bukan, kalau tak ada ni. Kau macam nak sini. Tak, tu sikit ni macam nak buat. Macam mana? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Tak apa. Kami akan nak sini. Sentuh situ. Sentuh situ. Gi je kat Mi. Gi je. Cetek je. Kami benang gini. Ha benang gini. Mi. Dah tijak dah kat sini. Syat. Dah tijak dah kat sini. Dah yang tu bawah. Kami dah yang tu bawah kan. Kami jangan. Kami. Yang tu bawah.